coup du coup. Kare. Cintau tak bilau saya. Tahu tak sah? Bilau. Kimun leci. Dah? Kimun leci ni. Leci teh yang kena orang tak sampai kerak kelang. Nah kerak. Kena cek so dah. Cintu dia nak leng. Mau cipi mau. Kau dua kita ini. Lebih kaya kau mukhlis bilang kau. Tapi saya lah. Lebih lagi. Tengah. Nak buat apa? Oh, jitu.